Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak bercerita tentang isu boikot dan tentang permusuhan di antara orang Yahudi dan orang Palestin. Pada tahun 2000, saya telah dihantar ke Amerika Syarikat untuk bertemu dengan US Congress Committee for Foreign Relations and Human Rights. Tugas saya ialah untuk memberi talimat ataupun briefing kepada ahli US Congress Committee tersebut tentang politik di Malaysia dan terutama sekali isu Anwar Ibrahim. Di dalam talimat saya telah bercerita tentang perkembangan politik Malaysia, apa yang sedang berlaku di Malaysia pada tahun 2000, dan tentang perbicaraan Anwar Ibrahim's trial. Bagaimana perbicaraan Anwar itu tidak adil oleh kerana banyak penyelewengan dan cacat di dalam perjalanan, the process of the trial. Dan sepatutnya Anwar tidak didapati bersalah kalau kita ambil kira beberapa isu yang sepatut diambil kira tapi tidak diambil kira. Dan perkara ini telah pun dijelaskan di dalam satu interview dengan TV Australia, dan Christopher Fernando telah bangkitkan satu persatu di mana cacat tersebut dan sebab apa sepatutnya halfway through the trial, sekerat jalan perbicaraan, sepatutnya perbicaraan itu ditamatkan dan charge digugurkan, memandang semua isu-isu teknikal, isu legal ini. So, selepas saya beri talimat kepada di US Congress Committee tadi, dan saya telah bercerita bahawasanya Anwar ni, kesalahan sebenar Anwar ialah dia cuba rampas kuasa dari Mahathir, dia cuba gulingkan Mahathir, jadi Mahathir sumbat dia masuk jail atas isu tersebut. Mereka tanya saya, tapi Anwar buat ke tak buat yang dituduh tadi? Saya kata itu tidak timbul. The issue is bukan apa yang Anwar buat, sebab isu tu kalau di Malaysia mungkinlah satu jenayah, tapi di negara-negara lain bukan dianggap sebagai jenayah. Dan yang penting tu, saya beritahu US Congress Committee, bukan adakah Anwar lakukan atau tidak lakukan kesalahan yang dituduh. That's beside the point. The point is, adakah mereka berjaya membuktikan tuduhan tersebut? Were they able to prove the crime? Or dia orang mana mendapati Anwar bersalah tanpa bukti. So dalam kes ni saya kata mereka gagal membuktikan. They failed to prove it in court. So kalau Anwar buat sekalipun, it does not matter. It does not matter whether he did or did not commit the crime. It's whether they were able to prove he committed the crime. Dan in this case, no. Okay, puas hati mereka. Lepas tu dia tanya, okey, apa tindakan awak nak suruh US ambil terhadap Malaysia atau terhadap Mahathir? What action do you want US to take against the government or against Mahathir? Do you want us to trade sanction on Malaysia? Maknanya boikot lah barangan Malaysia, apa pengeluaran Malaysia, any production from Malaysia, boikot lah. Do you want us to impose trade sanctions on Malaysia ataupun boikot barangan Malaysia, terutama sekali kelapa sawit misalnya? Saya kata no. If you do that, if you impose a boycott or trade sanctions on Malaysia, Mahathir won't suffer. The ruling government will not suffer. The people who suffer will be the rakyat, the citizens of Malaysia. The poor people will suffer. The rich people will not suffer. The rich people have enough money already overseas. They will not go hungry. But the working man, the rakyat, the poor people, the lower class, they will suffer if you impose trade sanctions. So, dia orang setuju. Dia kata, yes, we agree.
But we ask you anyway what you want. And if you say you do not want trade sanctions, we agree, because it will hurt the people more than it will hurt the rulers. Okay. So I said, what I want is for Anwar to be declared a prisoner of conscience. I want Anwar to be declared a political prisoner. He is not a criminal. He has not been properly convicted for a crime. He has been unfairly jailed, okay, by a kangaroo court, and it's all about politics, and he should therefore be considered a political prisoner ataupun prisoner of conscience. And we want all the Western governments to do the same. So semenjak tu, US Congress, Freedom House, Amnesty International, dan termasuk kerajaan Australia, New Zealand, Britain, dan EU Parliament, European Union Parliament. EU Parliament telah also declare Anwar prisoner of conscience ataupun political prisoner, dan Wan Aziza dijemput untuk berucap di depan EU Parliament, European Union. So dari segi itu kita berjaya. Bermaknanya satu dunia telah declare atau telah istiadat Anwar sebagai prisoner of conscience ataupun political prisoner. Dan prisoner of conscience is very powerful. Sebab semua media-media antarabangsa, baik news media ke ataupun artikel rencana yang ditulis oleh international punya writers, they always refer to Anwar as a political prisoner, prisoner of conscience, a victim of a kangaroo court, a victim of an unjust trial. Kita tahu, kalau kita buat trade sanctions ataupun kita minta US dan Barat buat trade sanctions terhadap Malaysia, yang akan menderita ialah rakyat Malaysia. Pucuk pimpinan tak akan, dia ada juta-juta simpan di luar negara. Dia orang tak susah, dia orang tak miskin. Yang miskin ialah rakyat. Tengok macam sekarang ni. Misalan kan, ekonomi teruk. Rakyat susah nak cari makan, barang makanan mahal, kerja tak ada. Siapa yang ada ke pemimpin-pemimpin yang 222 ahli parlimen tersebut yang duduk kecoh dalam parlimen, bergaduh, bertekak? Adakah mereka susah? Tak. Mereka masih gaji jalan, allowance jalan, harta banyak. Yang susah ni ialah rakyat. So kita tak mau susahkan rakyat, kita tak mau adakan trade sanctions ataupun boikot, tapi kita nak US dan dengan pertolongan US suruh beberapa negara lain, negara barat dan termasuk NGO dan human rights organisation dan sebagainya declare Anwar ni prisoner of conscience. So sampai hari ni title tu prisoner of conscience masih kekal. So kita ni sekarang duk marah dengan apa yang berlaku lah di Gaza, di Palestin dan sebagainya, dan kita boikot. Yalah, boikot McDonald's, boikot Starbucks dan sebagainya. Boleh lah. Kalau kita rasa personally we can't do much, kita nak angkat senjata pergi ke Timur Tengah, nak pergi berperang, kita tak mampu. Dan bukan benda yang orang biasa boleh buat. Kita tidak dilatih, we're not trained to fight. So kita nak tunjuk sokongan atau nak tunjuk marah dengan kita boycott is okay. Tapi kita kena faham ya, boycott tu in itself is not going to be effective. Mana boycott sahaja tidak mencapai matlamat. Dan kalau matlamat kita ialah untuk nak bankruptkan syarikat-syarikat yang telah tunjuk sokongan terhadap Israel, it will not happen. Market Malaysia ni is a drop in the ocean. They are doing worldwide. Kita ambil macam McDonald's misalan. Di Perancis tu dia ada beribu cawangan. Thousands in France.
So dengan kita boikot berapa puluh ke ataupun even berapa ratus di sini, they are not going to be hurt. McDonald's will not go bankrupt. Starbucks will not go bankrupt. Kalau akhirnya kita paksa, kerajaan paksa mereka tutup operasi sekalipun, it will not matter. They lose a little bit lah. They tak lose begitu banyak. So we must think of more. Apa lagi yang kita boleh buat lebih dari hanya kita boikot McDonald's ke Starbucks ke apa. Because that action is only symbolic. Symbolic. Macamlah kita bakar bendera Israel depan US Embassy. US Embassy tidak akan tutup. US Embassy tidak akan tarik sokongan dari Israel. Dia masih akan kekal sokongan terhadap Israel. Even kita bakar bendera US dan Israel depan embassy pun, it's not going to do. We must think of more how to hurt them real bad. So, itu satu. Now, bila US tanya apa tindakan selain dari hanya declare bahawasanya Anwar is prisoner of conscience, apa lagi kita boleh buat? Saya kata kita kena tumbangkan kerajaan Mahathir. That's what we need to do. We have to bring down the Mahathir government to seek justice for Anwar. Ataupun to take revenge, balas dendam atas apa kerajaan buat kepada Anwar. So to do that, maknanya sekiranya kita nak barisan alternatif, masa tu BA lah, barisan alternatif, gabungan 4 parti, kalau kita nak mereka menang pilihan raya, akan datang, mungkin 2, 3, 4 pilihan raya lagi, maybe next pilihan raya tak cukup, too short, especially Parti Keadilan baru ditubuhkan bulan April tahun 99, dan gabungan barisan alternatif baru ditubuhkan November 99. So masih infant lah. Masih boleh dikatakan budak sekolah rendah punya level. Kita kena tunggu hingga barisan alternatif mencapai status PhD. So kita kena bagi berapa tahun tu? 2, 3 pilihan raya. Tapi pilihan raya mahal. Barisan Nasional belanja 1.5 bilion. Ini Mahathir sendiri kata. Mahathir kata, masa saya dulu, kita belanja 1.5 bilion untuk pilihan raya. Pengakuan Mahathir. So, we also need money. A lot of money. Untuk menang pilihan raya. So, kita perlu bantuan US dari segi kewangan. Kalau kita nak menang pilihan raya akan datang, kalau kita tidak ada 1.5 bilion juga, ringgit Malaysia, mustahil kita nak menang pilihan raya. Politics is about money. Winning elections is about money. Dan the US Congress Committee punya chairman kata, samalah di Amerika. Only the rich can win elections. Dia ngaku di Amerika pun sama. So, selepas tu kita arrange lah beberapa mesyuarat. Di antara pemimpin PKR dan juga wakil dari IRI, International Republican Institute. Dan matlamat kita is nak tengok bagaimana IRI dan beberapa agensi lagi di Amerika boleh membantu pembangkang dengan bantuan kewangan. Supaya satu hari mereka boleh tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional dan ambil alih pemerintahan Malaysia. Itu masa itulah ianya bermula. So, trade sanctions, no. Tidak akan mencapai matlamat, akan menyusahkan rakyat biasa. Tapi kalau bantuan kewangan, kalau kita ada cukup, boleh dikatakan war chest. The word is war chest. Kita boleh tumbangkan kerajaan. Macam di Thailand, kerajaan tumbang. Itu kerana millionaire di Thailand, mereka tubuhkan satu war chest dan dengan begitu banyak duit, tumbang kerajaan Thailand juga. Saya ada di situ. Saya hadir dalam demonstrasi itu dan saya telah menyaksikan bagaimana kerajaan tu akhirnya tumbang. So anyhow, satu lagi short
history sejarah. Kita ni duk tengok Palestine atau isu Israel Palestine ni is isu agama. Isu orang Yahudi lawan orang Islam. No. Ini yang sebenarnya tak kena mengena dengan agama. Ini kita kena faham. Oleh kerana itu, banyak negara Arab atau negara Islam tidak berapa nak sokong Palestin. Kalau kita tengok negara-negara Islam di Timur Tengah, dia orang tak berapa sokong, kadang-kadang cakap sajalah. Dan OIC ni akan adakan mesyuarat berapa hari lagi ni. Perdana Menteri Anwar dikatakan akan menyertai atau akan menghadir mesyuarat OIC. Tengoklah. Tengok minggu depan, lepas mesyuarat OIC ni, apa akan berlaku? Apa tindakan negara Islam di Timur Tengah akan ambil? Nothing. No. Biar saya beri sikit latar belakang ataupun di ceramah tentang sejarah permusuhan orang Yahudi dan orang Palestin. Orang Yahudi dan orang Palestin ni sudah bermusuh 4,500 tahun dulu. 4,500 years ago, orang Palestin dan orang Yahudi sudah bermusuh. Saya baca sikit ni daripada Bible Yahudi, the Old Testament. The Old Testament di dalam Christian dia panggil Old Testament, kita ni panggil kitab Injil Yahudi lah, sebab dia ada dua. Dia ada Old Testament, New Testament. Old Testament tu kitab Yahudi, New Testament tu kitab Christian. Tapi orang Kristen percaya kepada kedua-dua, Old Testament dan New Testament sekali. They go with both, Walaupun ada orang Kristen kata dia orang hanya percaya New Testament. Tak betul. Actually Old and New Testament. So di dalam kitab Injil 4,000 lebih tahun dulu, ini yang dikatakan, ini mula-mula laporan daripada buku sejarah. The Philistines, dipanggil Philistines. The Philistines were an aggressive, war-mongering people who occupied territory southwest of Israel, between the Mediterranean Sea and the Jordan River. The name Philistine comes from the Hebrew word Philistia, and the Greek rendering of the name Palestiniae. Palestiniae gives us the modern name Palestine or Palestine. So Palestine comes from the Greek word Palestine and from the Hebrew word Philistia, and dilaporkan dia an aggressive warmongering people. Dia orang ni dia macam orang Arab. Dia orang ni nomads, maknanya dia tidak duduk satu tempat tau. Dia bergerak dari tempat ke tempat. Now, di dalam buku Genesis, buku Genesis iaitu 4,000 tahun dulu lah. Buku Genesis ni kitab Yahudi sebelum adanya agama Kristian. Maknanya 2,000 tahun sebelum agama Kristian. Agama Kristian baru 2,000 tahun dulu. Ini 4,000 tahun dulu. Genesis 4,000 tahun dulu bercerita tentang David and Goliath, di mana berlaku peperangan di antara tentera Palestin atau the Philistines dan tentera Yahudi, Judah. So David ialah general. Goliath ialah general orang Filistin, orang Palestin, dan David dari tentera Yahudi. So David dan Goliath bertempur satu lawan satu. Dan dia bertempur, dan David ni orang kecil. David ni kenit orang dia. Goliath ni besar. That's why dia panggil Goliath. Goliath ni maknanya dia lebih dari 6 kaki tinggi, badan besar, maknanya kalau kereta kebal pun dia boleh terbalikkan kereta kebal. Huge person, Goliath. And David ni kenit je.
So David dengan Goliath, 1 lawan 1, David mengalahkan Goliath. Dia pakai slingshot. So dengan slingshot, dia bunuh Goliath. Jadi hari itu, oleh kerana dia punya general dari dari golongan Palestin mati, maka orang Yahudi menang. Orang Yahudi menang peperangan lawan orang Palestin. Jadi dalam cerita ni, in this story, orang Palestin ni jahat. Dan orang Yahudi baik. Orang Yahudi ni mangsa kezaliman orang Palestin. Akhirnya Tuhan beri kemenangan kepada Yahudi dan orang Palestin kalah. Dan dikatakan selepas tu, ini kalau ikut Joshua, kitab Yahudi, Joshua 13.3, the Philistines moved inland from the coast of Canaan. There they built their civilization primarily in 5 cities: Gaza, Ashkelon, Ashdod, Gath, and Ekron. So orang Palestin selepas tu berhijrah lagi. Dia ni bergerak dari tempat ke tempat. Akhirnya mereka berhijrah, orang Palestin berhijrah ke tanah Yahudi. They migrated to Jewish land, and dia orang buka masyarakat ataupun bandar di Gaza, Ashkelon, Ashdod, Gath, and Ekron. So maknanya, kalau ikut kitab Injil kitab Injil Yahudi, orang Palestin ni rampas tanah Yahudi, dan ini mereka telah buat beribu tahun dulu sebelum adanya agama Islam ataupun agama Kristian. So perbalahan atau pemusuhan di antara orang Yahudi dan orang Palestin ni, masa tu agama Kristian pun belum ada, agama Islam pun belum ada, dan orang Yahudi ni percaya kepada satu Tuhan, the one God. Orang Palestin ni dianggap sebagai kafir. Dan orang Yahudi panggil orang Palestin ni, dia tak panggil kafir, dia panggil orang tidak bersunat. So Palestin ni, kalau orang Islam kata kafir lah, orang Yahudi kata ini golongan tidak bersunat, maknanya kafir lah. So this is historical. Ini tak kena mengena dengan agama, tak kena mengena dengan agama Islam ke, agama Kristian ke. Dan ianya historical. 4,000, 5,000 tahun dulu mereka sudah berbusur, dan orang Yahudi menganggap orang Palestin ni merampas tanah Yahudi, dan mereka telah buat ni 3-4 ribu tahun dulu. Orang Palestin ni rampas tanah Yahudi. So sekarang ni anggapan kebanyakan orang Yahudi, mereka tidak merampas tanah Palestin. Mereka cuma ambil balik tanah yang orang Palestin telah rampas. So how do you solve a problem apabila sikap orang Yahudi ialah tanah tu tanah orang Yahudi, yang merampasnya orang Palestin. Kita hanya mengambil balik tanah yang telah dirampas dari kita oleh orang Palestin. It's a very difficult issue to resolve. Dan kalau kita bawa masuk isu Islam lawan kafir ke, Islam lawan, tak boleh, it will not be solved, because the issue is totally different dari apa yang kita menganggap. So just to give you a bit of background, sebab ramai orang tak berapa faham isu ini, dan mereka rasa ini orang Yahudi menzalimi orang Islam. Itu pandangan kita, dan saya tak kata itu pandangan yang salah. Yang saya kata, pandangan kita tu tidak sama dengan pandangan Yahudi. Pandangan Yahudi ialah mereka tidak lakukan kezaliman. Mereka menegakkan kebenaran. Assalamualaikum. Salam sejahtera.